Okey, sekarang kita nak pergi beli barang untuk masak hari ni. Oh. So yeah, hi brother. Kita nak buat apa? Nak buat apa? Kita nak buang duit. Okey, bye. Getai kabut. Nak beli apa? Okay, kita kena beli benteng-benteng ala fries. Let's go. Okay, lepas tu kita nak buat mashed potato. Inilah ada potato ni lah kan. Kita boleh beli bawang holder, sambal onion ring. Kita beli bawang kecil dengan bawang merah lah. Kita nak buat custom make card untuk anniversary esok. Kita buat simple-simple je. Ini kita akan tunjukkan dekat korang dekat mana kita nak letak. So bagikan benda tu sebagai prop lah untuk kita punya event esok. Okay guys, bye. Hello, hi. So hari ni kita nak pergi beli barang lagi, last prop untuk hari ni. So something. Okay, sebelum kita pergi beli barang, kita top up dulu. Favorite. Jeno.
dayu tak makan? Eh, sama lah. Okay, baru je settle beli. Apa ni sebab lupa bawa blasti ni. Oh, ni memang legend lah. Best oh. Kalau masak western food. Thank you bawakan. So, rasanya tu je kot kan? Betul-betul. Okay. Jom ke next destination. Rasanya terbayar. Tak ada. Lanjut. Okay, so kita tengah mencari barang yang terakhir itu candle stick holder kita. Kan? Sebab kita, yalah, kita beli kat Shopee tapi sampai sekarang Shopee delay perhantaran sampai hari ni tau. So tak sampai lagi. Benda nak guna hari ni. So kita kena pergi cari juga. Nak rajin pula. Hui. Dusya tak? Hai, duduk joget. Okay, sekarang kita on the way nak pergi ambil meatball dengan apa? Pavlova yang kita dah order seminggu yang lepas. Okay, finally guys, kita dapat juga meatball homemade daripada tempat kat western ni. Ya Allah, duk cari kan kat mana-mana. Akhirnya keteping juga kita. Hai. Yeay, kita dah dapat dah benda terakhir kita. Wah, Pavlova! Jom, jom tengok sekejap. Eh, tu kat unboxing? Ya, tengok ni je. Kedua tangan. Wow. My favorite. Okay. Jom. Let's get home. Baby, let's get home. Tak payah nyanyi. Please. Eh, kita banyak lagi nak buat ni. Jom balik. Okay, kita dah sampai rumah. Sekarang ni masih sepah. Kita nak masak lagi. Lepas ni. Okay, dengan apa yang barang kita ambil tadi, Pak Mak Western punya meatball, Pavlova, and then ni my husband punya. Hey, dia nak jugalah beli. Yes, so guys, ni kita dah siapkan. Kita beli semua ni mostly from Shopee tau. Yeah, ini malam tadi kita dah buat siap settle dinner by me. Stay tuned. Hi guys, okay, sebelum tu kita nak deko dulu. Kita deko dulu, bagi cantik-cantik. Lepas tu baru kita start masak. Okay guys, untuk chicken chop kita dah perah, spaghetti pun dah rebus. Lepas ni kita nak buat mushroom soup. So, kita akan goreng fries, kita akan grillkan yang perah mama masak ni dan juga meatball by Pak Mak Western. So, rebus mashed potato. Sekarang kita nak buat brown sauce. Lepas tu kita nak buat onion ring. Macam-macam lagi guys, stay tuned okay. Chef tu. Okay, that's it. Okay.
Saya dah masak. Rasanya tu je nak share dengan korang all the preparations and celebration untuk kita orang punya first anniversary. So, dah tengok video ni, jangan lupa korang like, comment and share, okay? Any last words? Kalau ada masa tu, subscribe lah juga. Jangan malas. Okay. Ciao.